Hello semua, selamat malam kepada semua para penonton. Malam ni kita akan review beberapa berita. Namun sebelum tu ada beberapa yang telah berlaku beberapa hari ini. Saya lihat beberapa tajuk di dalam berita ni ada beberapa isu, iaitu pertama debat kita siang dengan Najib. Ini telah kita ketahui, Kit Siang telah menarik diri atas sebab mengelakkan berlakunya perselisihan dan juga pergeseran pendapat antara kaum Melayu dan Cina. Ini saya akan takkan bahas dengan lanjut. Dan kita juga difahamkan tular satu video, iaitu Menteri Besar Kedah, iaitu Datuk Mukris Bin Tun Mahathir. Saya harap saya sebut namanya dengan betul. Di sini beliau telah memohon maaf kepada Duli Yang Maha Mulia. Saya bacakan beritanya dulu. Di sini beliau memohon maaf kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim dengan atas kekilafan beliau tidak bersalaman kepada Sultan Johor baru-baru ini di ketika istiadat pengkebumian di Istana Abu Bakar Pekan Pahang. Melalui kenyataan daripada Setiausaha Akhbar Mukris baru-baru ini, permohonan maaf itu telah pun disampaikan melalui surat yang diutus kepada Sultan Johor, iaitu ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim. Dan rasanya isu ini harapnya selesai. Dan kita ada beberapa lagi berita penting, iaitu yang paling hangat sekarang ialah isu Huawei dan juga Google Play. Dan baru-baru ini kita sedia maklum bahawa akibat daripada keputusan pentadbiran Trump untuk menyenarai hitamkan syarikat Huawei, dan dengan itu akibat daripada tindakan tersebut, Google Play telah bertindak untuk menggantung urus niaga bersama dengan Huawei, dan ini juga bermaksud syarikat gergasi tersebut juga tidak ada akses untuk Android, apa-apa kemudahan daripada Google dan juga Android. Dan ini juga memberi impak kepada semua pengguna-pengguna smartphone Huawei. Dan namun walau bagaimanapun ya, pengguna Huawei tak perlu paniklah, disebabkan baru-baru ini maklumat daripada yang saya perolehi, iaitu dalam laman Twitter rasmi Android, saya bacakan beritanya dulu. Dalam laman Twitter rasmi Android telah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka akur akan penguatkuasaan yang diperintah oleh kerajaan Amerika Syarikat dan memberi jaminan kepada pengguna terhadap perkhidmatan Google Play, dan keselamatan dari Google Play Protect akan terus berfungsi pada peranti Huawei sedia ada. Namun setakat ini belum ada lagi kenyataan rasmi daripada pihak Huawei berhubung dengan isu bagaimana
untuk menggantikan sistem Android sedia ada. Namun, desas-desus daripada media sosial mengatakan Huawei akan menggantikannya dengan sistem baru iaitu Hongmeng, dan juga Android, peranti Android baru iaitu Kirin. Ini memang telah diketahui oleh umum sebab Huawei merupakan syarikat multi-billion yang paling besar dengan pendapatan berjumlah setahun kalau tak silap saya 7 billion dengan 170 buah cawangan di seluruh dunia, di seluruh 170 di seluruh negara, dengan sekurang-kurangnya di China sendiri mempunyai pekerja seramai lebih daripada 1000 orang kalau tak silap saya. Jadi ianya tidak mustahil bagi Huawei, kerana syarikat ini juga selain daripada pembekal bagi bekal bagi telefon pintar, tablet, komputer, laptop, Huawei juga pembekal umum dan juga syarikat yang berkecimpung dalam teknologi 5G, iaitu sebuah teknologi 5G yang melibatkan talian internet yang berkelajuan tinggi. Jadi tidak mustahil bagi Huawei untuk meneruskan niat mereka untuk menceburi dan juga memperhalusi sistem teknologi yang sedia ada. Dan mungkin satu masa nanti pengguna-pengguna Huawei memiliki sistemnya sendiri, bukan lagi Android. Itu satu yang tidak mustahil. Dan perkara ini juga banyak diperbincangkan oleh para pakar, YouTuber juga banyak membincangkan perkara ini tentang apakah the next smartphone ataupun the next product daripada Huawei sendiri. Namun apa yang kita ketahui sekarang ni, saya ingin bacakan kepada anda. Terdapat satu ketidakpastian, kemungkinan para pengguna para pengguna telefon pintar Huawei, mereka masih lagi menggunakan khidmat servis Google, iaitu contohnya Google Play, YouTube, Gmail, Google Maps. Tetapi mereka tidak dapat update menerima update yang terbaru daripada Google. So maknanya walaupun perkhidmatan Google masih lagi boleh digunakan oleh semua pengguna telefon pintar Huawei, namun tidak akan ada lagi update yang terbaru. Contohnya katakanlah Google Map. Google Map dia sebenarnya setiap tahun ataupun setiap 2 tahun sekali dia ada update untuk update map yang mengikut tangkapan image daripada satelit yang berlegar di seluruh bumi ini. Jadi satelit dan juga sekiranya ini berlaku, maknanya dalam masa 2 atau mungkin 3 tahun mungkin anda masih lagi melihat map yang terkebelakang daripada telefon pintar lain. Contohnya jikalau map tersebut menunjukkan bandar Kota Kinabalu, mungkin dalam masa 3 tahun ini mungkin ada pembangunan yang berlaku, namun ianya tidak dapat diakses oleh gambar-gambar daripada image satelit tersebut tidak dapat diupdate untuk
pengguna-pengguna telefon pintar Huawei. So maknanya akan berlaku apa keadaan begitu walaupun anda masih lagi kepada pengguna-pengguna telefon pintar Huawei di sana, anda masih lagi menggunakan Google Play, apa-apa dia punya perkhidmatan di situ, namun anda tidak dapat lagi terima update yang terbaru daripada Google Play. Tidak dapat terima lagi daripada Google. Jadi ini agak menduga citakan lah. Namun update yang akan berlaku di dalam Huawei sendiri, Huawei mungkin akan memperkenalkan sistem Android-nya sendiri dan mungkin juga memperkenalkan khidmat perkhidmatan mungkin bersamaan dengan Google Map, dengan Google Map, dengan Gmail atau apa saja. So kita tunggu update yang seterusnya. Saya sendiri pun pengguna telefon pintar Huawei, jadi kita banyak menggunakan apa teknologi daripada syarikat ini. Jadi rasanya tidak ada keraguan lagi. Dan satu lagi ni yang saya ingin bincangkan kepada anda semua berkenaan dengan masa depan Huawei. Ya, mungkin ini berkait rapat dengan hubungan antara China dan juga Amerika Syarikat. Dan seperti kita ketahui sekarang ini, kedua-dua negara ini mempunyai hubungan yang agak dingin. Dan ketika ini juga berlaku perang perdagangan, di mana kedua-dua negara ini menaikkan tarif cukai barangan masing-masing. Dan dikabarkan baru-baru ini di China sendiri pengguna-pengguna iPhone yang berada di China sekarang dikabarkan di media sosial banyak yang membuang telefon tersebut dan menyokong dan berhasrat untuk menyokong produk-produk keluaran syarikat Huawei. Dan ini tuan-tuan, puan-puan, saya pun kita pun agak bimbang sedikit kerana walaupun ianya berlaku di luar daripada skop negara kita sendiri, namun dari segi ekonomi ianya mungkin akan memberi impak kepada secara tidak langsung kepada kita. Contohnya dengan kenaikan tarif ini mungkin akan berlakunya ketidakseimbangan pasaran di ekonomi pasaran di sebelah globe Asia contohnya. Namun sama-sama kita harapkan apapun berlaku, negara Malaysia khasnya perlu bersikap cermat dalam isu ini agar kita tidak terjebak sekali dan mungkin mengambil langkah tengah, iaitu jalan tengah. Dan sememangnya negara kita sejak dahulu lagi mengambil pendekatan berkecuali, tidak memihak negara-negara berkuasa besar, namun kita membuat hubungan yang baik kepada semua, iaitu hubungan diplomatik yang baik dan juga hubungan kita dengan negara-negara tersebut hanyalah berdasarkan kepada urus niaga, perdagangan dan juga ekonomi serantau. Jadi sama-samalah kita harapkan dengan berlakunya isu ini kita terus ke landasan yang betul agar kita tidak terjebak dalam pertelingkahan antara negara-negara kuasa besar ini. Okey, rasanya itu sahaja untuk review news kita pada malam ini. Semoga kita berjumpa esok di siaran yang sama. Dan
saya juga ingin berharap kepada semua yang menonton untuk teruskan menonton, teruskan klik button subscribe yang berada di bawah itu dan notifikasi sekiranya anda ingin mengikuti channel saya ini. Dan saya rasa bersyukur kepada mereka yang telah subscribe di channel ini. Terima kasih diucapkan dan semoga kita berjumpa di video dan update yang akan datang. Sekian. Oh ya, sebelum terlupa, 24 Mei hari ini, kalau tak silap, semasa video ini dirakam, merupakan hari bahagia kepada semua penjawat-penjawat awam persekutuan. Selamat menerima bonus Aidilfitri dan juga kepada semua peserta-peserta. Dan itu saja daripada saya. Semoga berjumpa.